pun mari sini you are most welcome to come to Limau bawa siapa kamu punya ketua DAP ke yang paling kuat dalam DAP ni bawa bertanding di Limau ataupun kalau yang lain-lain tu takut kamu aja boleh bertanding kat Limau saya mengalu-alukan kehadiran kamu bertanding kat Limau kita tengok sebab apa pantang anak jantan Melayu untuk mengalah sebelum bertempur saya mengalu-alukan panggil kamu punya pemimpin DAP yang paling kuat sekali datang bertanding dekat Limau dan kalau semua orang tak berani kamu pun boleh datang bertanding kat Limau tapi kadang-kadang keikhlasan kita ini tak disambut kita dah bekerjasama dalam pilihan raya sehingga kita menyerahkan kerusi kepada UMNO tapi ada pihak kata tak pernah kerjasama dengan DAP ini apa cerita saya pun tak faham lah. berapa banyak, banyak tanah negara dia rompak berapa banyak tanah negara dia rompak ingat eh sahabat DAP MCA gerakan mereka memang berbeza-beza pendapat berbeza-beza pandangan tetapi dia memuatkanlah takut lebay oh DAP-DAP sendiri-sendiri tak berani nak lawan dengan DAP Cubalah sekali tunjukkan keberanian, tunjukkan tekad, tunjukkan luahkan sangat-sangatlah kebencian dengan DAP tu pergi bertanding di kursi DAP. Tapi aku nak mulakan dengan Akmal Saleh dulu. Assalamualaikum Warahmatullahi warahmatullahi. Okey, ini kita kita pergi ke pilihan raya uh, pilihan raya negeri Melaka dulu. Kita dengar dulu Akmal Saleh apa dia kata ini respon dia terhadap DAP, dia bagi respon dekat Pakat Halapan, dekat DAP, dekat Amanah, dekat PKR. And ini video ni video apa lama soal pihak raya negeri Melaka. Uish, macam-macam lah sekarang ni politik kita ni kan. Sebab of course lah kalau PAS bersama dengan UMNO BN, mungkin dia orang dapat banyak, banyak kerusi. Tapi kalau Amno UMNO BN bersama dengan PAS, sudah pasti Amno BN akan tunduk dengan PAS. PAS bermaharaja lela. Dengan alasan dia kata dia paling banyak kerusi. Ucapan Sanusi pun cakap. Apa cakap macam tu? Kalau PAS bersama dengan BN dekat Kedah, Sanusi dah sahkan pengerusi. Kalau tak silap aku, Sanusi pengerusi PAS Kedah. Kan? Sanusi kata kalau nak kerusi, ya? tiga tu ya. Lagi tiga puluh tiga, PAS punya tiga saja kursi perbankan dekat Kedah. Apa nasib UMNO kalau bersama dengan Muafakat Nasional? Tapi kalau bersama dengan PH, kurang-kurang UMNO BM boleh dapat undi daripada kaum-kaum lain. Kalau bersama dengan PAS, dia tak dapat undi daripada kaum-kaum lain. Okay. Alright. Terima kasih kawan-kawan. Bantu like dan subscribe. Jom kita mulakan dengan video Akmal Saleh dulu. Terima kasih Hadi. Terima kasih support Sonny Syabuddin muafakat haram jadah boh jangan tabuh ha. ah apa kami tolak amno total ha. kita tolak amno total kalau orang hangpa tengok aku ada buat undian tau jadi aku buat aku buat empat adakah akan undi pas pn adakah akan undi Pakatan harapan Adakah akan undi Barisan Nasional? Adakah akan undi uh, setuju ataupun tak kerajaan perpaduan PHBN bersama-sama masuk dalam rakyat umum ke-16? Kalau perasaan dekat skrin, tolong undi kan ya? Jadi jom kita layankan untuk video yang pertama daripada Akmal Saleh Terima kasih kawan-kawan, bantu like dan subscribe kan Kalau iklan masuk, bantu tak sikit iklan satu kan Jom kita mulakan untuk video yang pertama daripada Akmal Saleh Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Semalam DAP Melaka ada buat satu resolusi yang minta bahawa kerusi dalam DAP Melaka ni Dia bagi 14 PH, 14 kepada barisan nasional Untuk makluman Pilihan Raya Negeri yang lepas daripada 28 kerusi yang dipertandingkan dalam Negeri Melaka Barisan Nasional menang 21 PH menang 5 dan PN menang 2 Jadi saya nak beritahu kepada DAP masa Pilihan Raya 6 Negeri dulu cukup bukan sus, cukup bukan main susah nak berikan kerusi kamu kepada Barisan Nasional kan dan ada juga kenyataan daripada pemimpin-pemimpin kamu. Ha, ni dekat wilayah ni. Daripada Teresa Kok and the Gang, wakil-wakil rakyat. Yang kata tidak akan langsung serahkan kerusi kepada Barisan Nasional. Jadi, dia Melaka, ni saya nak bagi tahu, Boleh teruskan bermimpi. Takkan kami serahkan walau satu kerusi kami kepada kamu. Kamu daripada lima, kamu nak senang-senang nak tanding empat belas. Cukup mudah, cakap. Dan ada juga ni lah, naib ketua pemuda DAP nyatakan siapa saya yang tanyakan siapa saya saya jawatan tak ada tinggi lacah mana ada tinggi sangat jawatan saya hanyalah ketua pemuda AMNO Malaysia yang setaraf dengan naib presiden AMNO Malaysia dan juga saya adalah ketua AMNO bahagian Jasin dan saya adalah esko kerajaan negeri Melaka saya adalah wakil rakyat yang menang di Dun Melimau dah tentulah itu saja saya dan bila kami petahkan hak kami kamu nak cakap kami ni gangster pula. Jadi siapa kamu saya nak tanya yang bertikai dengan kami. Dan ah ni yang tak akhir. Ketua pemuda DFC. Eh DFC yang menyatakan bahawa saya risau ke kalau uh, dia orang nak datang bertanding. Saya langsung tak risau. Sebab tu saya katakan kalau susah sangat kamu nak 14 boleh. Tak payah 14. 28 kamu tanding kita lawan dekat setiap 28 kursi tu. Kamu nak lawan kat Melimau. Pun well, mari sini. You are most welcome to come to Melimau bawa siapa kamu punya ketua DAP ke yang paling kuat dalam DAP ni bawa bertanding di Melimau ataupun kalau yang lain-lain tu takut kamu aja boleh bertanding kat Melimau saya mengalalukan kehadiran kamu bertanding kat Melimau kita tengok sebab apa pantang anak jantan Melayu untuk mengalah sebelum bertempur saya mengalalukan panggil kamu punya pemimpin DAP yang paling kuat sekali datang bertanding dekat Melimau dan kalau semua orang tak berani kamu pun boleh datang bertanding kat Limau. Kita jumpa dekat Limau. Kita tengok siapa yang dipilih oleh rakyat, siapa yang menang, siapa yang kalah. Itu daripada Akmal Saleh. Ah, ha, ini video lama ni. Ah, ha, jadi lepas ni mungkin mungkin jalan solo lah. Kan. Takkanlah pakai tak harapan hanya bertanding lima, enam, tujuh saya kan. Kan? Eh, lepas tu hak yang takkan kita nak kena tunduk kan. Ha, jadi DAP pun semalam Anthony Lok ada juga menjawab. Sebab memang cara Akmal Saleh memang takkan bagi kursi walaupun dekat Selangor ni DAP korbankan kursi Dusun Tua bagi dekat AMNO. Walaupun Akmal kata apa oh, bukan main payah lagi. Ah, main payah pun kita bagi. Adakah AMNO BN nak bagi walaupun satu? Ada ke tak dia nak balah balik jasa DAP korbankan kursi dia? Ada ke tak persetujuan? Sudah pasti tak ada. Ha, okay. Ini semalam sidang media di Kita lah. Prinsip. Ha? Kami blok Pak Pakatan Harapan nak tengok sejauh mana kesombongan dan keangkuhan AMNO bertanding solo. Ha, Ini aku ambil video daripada Kamal Teksi. Itu memang prinsip kita lah. Prinsip yang kita telah menang uh, satu, kerusi-kerusi yang kita telah menang memang adalah kerusi incumbent. Itu tidak akan uh, dilepaskan. Memang itu hak uh, ataupun kita punya, bukan maksudnya saya hak lah. Tetapi itu memang uh, uh, keputusan kita untuk terus bertanding. Kita tak boleh merarang parti lain bertanding. Tapi orang lain yang juga tak boleh merarang kita bertanding lah. Kita tak akan dalam mana-mana kerjasama, mesti ada prinsip dia. Kalau prinsip pembahagian kerusi, dia mesti berikut kepada incumbency kalau ada kerjasama politik. Kita telah berkorban dalam pilihan raya negeri lalu. lalu. Kita telah menyerahkan satu kerusi yang kita menang dulu, Dusun Tua, kepada UMNO. Jadi ini pun menunjukkan keikhlasan kita. Tapi kadang-kadang keikhlasan kita ini tak disambut. Kita dah berkerjasama dalam pilihan raya sehingga kita menyerahkan kerusi kepada UMNO. Tapi ada pihak kata tak pernah kerjasama dengan DAP. Ini apa cerita saya pun tak faham lah. Bagi saya, kita berterus terang. Memang hari ini kita kerjasama dengan UMNO. Dalam kerangka PHBN. Kita berterus terang. Kita cakap dengan penyokong kita. Kita berkempen untuk UMNO pun dalam bidang kecil. So, jangan tipu diri sendiri dan jangan tipu pengundi-pengundi lah. Ya, itu daripada Anthony Lok. Jangan tipu pengundi lah. Jangan tipu diri sendiri lah. Ah, okay, ini ada ada lagi satu. Aku tak dengar lagi video ni. Uh, satu gabung. Kita ikhlas tapi kadang-kadang ia tidak disambut. Ha, kita ikhlas tapi tidak disambut. Bak kata Anthony Lok. Okey, jom kita layan untuk video yang kedua. Uh, satu gabungan. Jadi, pembahagian kerusi itu mesti berdasarkan prinsip incumbency. Okay. Kita telah berkorban dalam pilihan raya negeri lalu. Kita telah menyerahkan satu kerusi yang kita menang dulu, Dusun Tua, kepada UMNO. Ha. jadi, ini pun menunjukkan keikhlasan kita. Tapi kadang-kadang keikhlasan kita ini tak disambut. Seolah-olah so, olah -olah kita ni uh, ada pula cakap, oh tak pernah bekerjasama dengan DAP. Ini saya tak faham lah. Uh, jadi ini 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 kadang-kala kenyataan-kenyataan yang tak masuk akal. Kita dah bekerjasama dalam pilihan raya sehingga kita menyerahkan kerusi kepada UMNO. Tapi ada pihak kata tak pernah kerjasama dengan DAP. Ini apa cerita saya pun tak faham lah. Okey, benda yang sama je. Aku tak dengar lagi. Ah, ha, jadi itulah hakikatnya DAP yang dibenci oleh UMNO. Yang dibenci, yang dihantam, yang dihantam, yang dikata, yang di macam-macam. Pun DAP ada sejarah bantu bagi kerusi di pilihan raya di enam buah negeri dulu. Tak apalah. Tak apalah. Dia okay, macam dia pun cabar daripada DAP kan. Mai bertanding dekat kerusi dia dekat Merlimau. Ah, Merlimau tapi nampak cerak Akmal ni dia nak pegang dua tempat. Dia nak pegang parlimen ah, dan dia nak pegang Dewan Undangan Negeri Melaka. Dia nak dia nak menang ah, kerusi Merlimau dan dia nak menang peringkat parlimen pula. So lepas ni Akmal Saleh antara individu beberapa individu yang pegang peringkat negeri dan peringkat parlimen. Wow, gaji banyak oh kalau dua-dua tu pegang mal kan tak ada jawatan esco pun tak apa kan boleh pegang dua jawatan par, apa parlimen dan dun serkan ha ah, nak buat ni okey akmal letak jawatan <laughs> hari ni okey mungkin dia dah letak jawatan dia dah kemas pejabat dia kan dia dia melepaskan jawatan sebab parti tak ikut kehendak dia untuk tinggalkan PH dan bergabung dengan PAS disebabkan dia dia letak jawatan dia nak tunjuk protes. Satgilah, satgilah ujut-ujut satgilah kita share. Akmal Saleh melepaskan jawatannya selaku Exco Kemajuan Desa dan ke Kementerian Pertanian, Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Ha, nah, jom kita pergi untuk video yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua sahabat. Agi hidup, agi ngelaban selagi tak mati, selagi itu insya Allah kita lawan. Saya nak cakap pasal DAP. Kecoh baru-baru ni kan. Lama dah. Bercakap soal DAP lah, DAP lah. Kita tak suka DAP lah. <tuh> Padahal DAP ni, dia tak bertanding pun di kawasan majoriti Melayu. Dia tak bertanding pun di kawasan luar bandar. Dia bertanding di kawasan separa bandar dan kawasan bandar. Jadi kebanyakan kerusi yang dia bertanding ni, majoriti kawasan bukan Melayu, non-Malay. Yang bertanding, yang merebut kursi UMNO, yang merampas kursi UMNO tu bukan DAP, Melayu semua. Daripada Perikatan Nasional bersatu, PAS, kan? Kalau di Kelantan, Terengganu, Perlis, Kedah, <coughs> DAP. PAS, Melayu. UMNO, Melayu, Islam. Melawan. Dia maki dia, dia maki dia. Kan? Salah seorang menang. Melayu. Yang dia maki, DAP. <laughs> dia salahkan DAP. Padahal DAP tak bertanding pun dia kawasan pengundi Cina kan? Eh, pengundi Melayu. Ha. Jadi itu kesimpulan dia. Kenapa DAP ni dia momok-momokkan sebagai seolah-olah macam teruk sangat, jahat sangat kan? Pasal dengan memburukkan DAP ni, konon-kononnya akan dapat menarik sokongan orang Melayu. Dengan memomok-momokkan -mumuk DAP ini, memburuk-burukkan DAP ini, dapat menutup kelemahan pentadbiran, menutup kelemahan ketidakmampuan dalam mentadbir sesebuah negeri. Ataupun, untuk menutup kelemahan dalam sesebuah kementerian. Senangnya salahkan DAP. Kan? Ha. Terengganu Kelantan tak ada DAP pun tetap menyalahkan DAP. Kan? Pasal nak tutup kelemahan, kebodohan, ketidakmampuan dalam memimpin tu, dengan menyalahkan DAP. Kalau boleh anu tak naik pun salahkan DAP. Ah ha, itu serangan yang paling ampuh. Lebih-lebih ha, lagi untuk mendapat sokongan orang Melayu. Berapa bilion pemimpin DAP rembat duit negara? Ah. Ha. Tolong semaklah. DAP ditubuhkan 18 Mac 1966. Tahun ni, bulan 3 ni, 1893 ni, genap 60 tahun. Kenapa tak diharamkan DAP? Kenapa ROS tak batalkan pendaftaran DAP? Sebab memang tak ada salah apa-apa. Mereka masih mengikut saluran undang-undang. Mereka masih mengekalkan Perlembagaan Negara. Menghormati Perlembagaan Negara. Dan Perlembagaan DAP itu sendiri tidak bercanggah dengan Perlembagaan Negara. Macam inilah sahabat, nak beritahulah. Eh? ada satu pak lebay ni. Dia memang menyampah dengan budak kampung ni. Dia pilih lah. Jadi budak kampung ni selalu berlonggo satu tempat. Duduk main gitar perang-perang-perang. Daripada, pagi, daripada petang sampai ke pagi besok ada kat jambatan tu ke. Dekat tembok ke dalam kampung tu. Bagi pak lebay ni. Bagi ketua kampung ni. Nampak macam merosakkan kampung tu. Padahal budak-budak tu berhibur sama dia je. Bergembira sama dia je. Main dam lah. main gitar lah. Rem-rem motor lah. Ha. Jadi kehadiran dia orang dekat kampung tu seolah-olah macam ketua kampung ke Bilal ke Imam nampak macam satu masalah kan. Ha. Sepatutnya kau orang yang ada ilmu. Patut kau lah budak-budak tu pergi surau, pergi masjid kan. Tak ada. Jadi kebencian pula. Macam mana cara aku nak bagi dia orang ni tak melepak lagi. Nak menyampah aku tengok. Pagi, petang, siang, malam aku lalu ni memang ada ni. Aku pergi masjid lima kali sehari kan. Ha, syok sendiri kan. Hmm tak pergi-pergi ada kat lah situ apa nak jadi ni tak nak masuk syurga agaknya kan ha, perasan lah dia ada syurga kan syok <laughs> dengan ibadah sendiri kan satu hari Pak Imam ke Tok Bilal ke Ketua Kampung dapat satu idea dia pergi jumpa budak-budak tu aku nak beritahu korang malam tadi dekat pokok besar depan jambatan tu ni depan ni orang jumpa langsui pun tiada nak korang hati-hati aku beritahu je jadi budak-budak ni melihat dia dengan penampilan, dengan jubah, dengan serban kan. Percayalah. Ya betul. Kita lama-lama kita tak perasan. Jadi besok tu Pak Imam datang dah berkurang. Kalau dulu 30-40 orang dah tinggal lagi 10 orang, 15 orang. Kan? Datang sekali lagi tu Pak Imam balik dah tak ada dah. Ah, tinggal seorang dua orang. Lepas tu selang 3-4 hari dah tak ada dah. Oh berjaya. Budak-budak dah takut. Pasal cerita tu diulang-ulang-ulang. Tiap kali balik masjid surau, dia akan beritahu budak-budak ni. Malam tadi dia orang nampak. Orang ni nampak. Orang ni nampak. Haa. Kan? Lama-lama budak-budak tu takut. Lama-lama tak ada orang. Kesudahannya sahabat. Dia yang tukang reka cerita. Dia yang tukang buat cerita karut. Yang kononnya pokok tu ada hantu, ada langsui. Ada puntianak. Dia sendiri pun takut nak lalu kat situ. Padahal cerita bohong, cerita dongeng, cerita tipu. Tu dia yang buat. Macam ni lah. Faham tak? DAP ni ada api macam ni, ada api macam ni. Orang Melayu takut je. Padahal, berapa banyak harta negara dia rompak? Berapa banyak tanah negara dia rompak? Ingat eh sahabat, DAP MCA gerakan, mereka memang berbeza-beza. Pendapat berbeza-beza pandangan. Tetapi, dalam isu pendidikan, dalam isu UEC, mereka senada. Dalam bab pendidikan, mereka satu aliran. Mereka satu suara. Ha. Kalau kena smash daripada mana-mana parti Melayu ni, gerakan akan song, akan tahan bola tu, MCA lambung, DAP smash ataupun DAP lipat dalam isu pendidikan. Kerana apa? Kerana mereka tak mahu kaum-kaum mereka ni, non-Malay ni, bukan Melayu ni, tertinggal dalam pendidikan. Mereka tahu kalau mereka tertinggal dalam pendidikan, mereka susah yang dalam negara ni mereka dianggap sebagai minoriti. Ha. Mereka akan jadi susah. Jadi mereka pertahankan satu suara untuk memastikan pendidikan terbela untuk kaum-kaum Cina dan kaum-kaum lain yang bukan Melayu. Ha. Nak beritahu. Dimumukkanlah takut. Lebay ni, oh DAP, DAP. Sendiri-sendiri tak berani nak lawan dengan DAP. Ha. Cubalah sekali tunjukkan keberanian, tunjukkan tekad tunjukkan, luahkan sangat-sangatlah kebencian dengan DAP itu pergi bertanding di kursi DAP. Ha. Aku memang geram lah kata Tuan Ibrahim Tuan Man. Kan contoh, Tuan Ibrahim Tuan Man kata aku geram sangat. Aku nak bertanding di Ipoh Timur. Lawan dengan Howard Lee. Pergi! Ha. Ha, Taki ah, Yudin. Aku geram sangat-sangat dengan DAP ni. Pergi lawan dengan calon DAP di Bukit Bintang. Penuh bendera pas dekat Bukit Bintang tu. Ho! Wow. Pergilah. Wow. Ya aku tak boleh tahan sangat dengan DAP ni. Tak boleh nak terima langsung DAP ni. Asuh Haji Hadi bertanding di seputih. Wow. Lawan dengan wow. Teresa Kok ke? Lawan dengan Steven Sim ke? Lawan dengan Lim Guan Eng ke? Pergilah. Wow. Yang kau orang lawan kursi Melayu. Yang kau orang lawan Islam. Melayu lawan Melayu, Islam lawan Islam, DAP kau maki. Kalau dia menang 50 kursi, dia bertanding pun dia tak boleh jadi kerajaan lah. Dia tak boleh jadi pemimpin lah. Dia sudah jadi pemerintah lah. Dia tak boleh jadi apa Perdana Menteri lah. Faham? Macam cerita hantu tadi lah. Dia takut orang. Dia reka-reka cerita inilah hantu inilah. Kesudahannya dia sendiri yang takut. Padahal cerita bohong, cerita dongeng tu, cerita penipu tu. Dia yang reka. Kan? Walaupun mereka cerita bohong, cerita penipu tu, cerita dusta tu dengan kopiah dengan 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 jubah dengan serban. Alalah dia sendiri yang takut dengan cerita dongeng yang direka-reka ha. tuju ha. cerita dongeng yang dibuat oleh PAS cerita dongeng terlalu banyak gila-gila orangnya lepas tu betul lah kata Tun Dr Mahathir betul lah kata-kata Tun Dr Mahathir dan di apa petik oleh Ustaz Zuliyadin ni Ustaz Zuliyadin ni petik apa dia kata Tun Mahathir cakap sebahagian pemimpin politik Melayu perlukan DAP untuk digunakan bagi menakutkan orang Melayu dan meraih undi Melayu. Ah, lepas tu satu lagi kawan kita ni tulis ni. Ah ni. Ah ni satu lagi. AMNO Terengganu. 2000 kali kecewa pas dari DAP. Macam tu pula. Lah. Okey, lepas tu yang ni satu lagi ni. Dan apa yang ditulis oleh kawan kita ni? DAP memang parti yang sah mempertahankan perlembagaan perse persekutuan. Politik nilai dan integriti tidak akan difahami. Satu Puak yang resis dalam amno, pas puja wang, tobatlah home takkan mampu jawab hujah DAP. Politik baharu memang menekan wajah nilai dan integriti. Dua, tu pasal puak resis sekadar mampu memainkan sentimen, emosi marah, politik lama, politik kebencian agama dan perkawaman sempit untuk menentang DAP. <tuh> Tiga, tidak akan selesai masalah kehidupan rakyat kalau terus main sentimen politik kebencian semata-mata mahu berkuasa. Itu politik haprak negara dunia ketiga. Politik dinosaur, politik patronis kuno. Okay, empat, politik negara maju adalah politik ideologi, politik penyatuan, politik hujah, yakni politik baru, politik nilai dan integriti. Pastabaku khairat, melumba-lumba melakukan kebaikan buat rakyat. Tindakan dijustifikasikan dengan data, dengan driven action. Hujah bukan emosi kebencian atau perpecahan. Lima, bermakna setiap yang mahu berkuasa mesti beri idea, hujah, dasar, polisi paling bernas untuk menyelesaikan masalah kehidupan rakyat. Rakyat akan undi parti itu berdasarkan fakta, hujah, Dasar dan janji siapa lebih diyakini? Tamat PRU tak kira parti yang menang atau kalah. Mereka bekerjasama membangun negara sambil itiraf blok parti yang menang. Enam, tanggungjawab pemimpin politik. Ajak rakyat bersatu padu. Hujah mengkritik sekadar check dan balance untuk majukan negara. Bukan untuk bergaduh atau membenci-benci Begitulah politik matang yang tidak difahami kebanyakan terutama parti PAS dan AMNO. Tujuh, sesuai dengan maksud nama parti itu, DAP berusaha mengamalkan politik negara maju seperti seperti itu me menyebabkan ia berbeza outstanding dari parti-parti lain. Tapi mungkin selama selamanya rakyat Malaysia tidak akan faham akan amalan sistem demokrasi seperti ini. Lapan, Datuk Seri Rafizi juga pernah cuba bawa politik baru. Politik nilai dan integriti bermula de dengan PKR ke Pakatan Harapan. Malangnya usaha beliau digagalkan oleh Presiden Timbalan Benti Presiden, kartel, pemimpin sialan, apa pemimpin sembunyian, pahlawan jadi-jadian, jagoan kesiangan, ceplos-ceplos parasite yang masih mengamalkan politik dinosaur, politik political uh, paranoid yang rugi adalah rakyat Malaysia. Sembilan, sebab itu orang tidak faham gaya dan sikap politik Rafizi Ramli. Sebab ia tidak diamalkan oleh politik mundur dunia ketiga. Lambat lagi lah politik negara ini akan berubah dengan rakyat benar-benar memahami sistem demokrasi sebab tiada pendidikan amalan tentang Tiada pendidikan tentang amalan demokrasi sebenar yang beretika di sekolah meskipun usia 18 tahun sudah boleh mengundi. Nampaknya selepas 27 tahun kita perlu satu lagi kitaran. Bad time to create strong man yang akan bawa kepada politik baru. Nilai politik, politik nilai dan integriti. Zul, Zuhdin. Itu hmm, je. DAP ni aku rasa kan dekat Teresa Kok tu kan dek, dekat Teresa Kok tu dia ada satu wajah hantu jembalang ke apa tahu kan sama-sama Akmal Saleh pula kena pula saman dengan Teresa Kok 25 juta oh merengkok Akmal Saleh kalau sebelum ni dia ada gaji exco okay lah juga gaji bulan-bulan bolehlah simpan kan tahu-tahu kalau ni dah tak ada hanya gaji adun saja Nanti bila dah kena dah saman, kena bayar lagi. Ambil lah tiga empat juta, pening juga oh. Kuah duk kutik tim milo juga oh. <laughs> okay, jom kita sambung untuk video seterusnya, geng. Okay?